Ini tempat Cina doh tak hujan, malam tadi hujan doh baru berhenti panas sikit lah. Dan Cina hari ini nak masuk untuk anak-anak Cina tu, anak bujang tu doh lama doh asrama kan. Sebelum ni dia suruh Cina masakkan kurma ayam. So ikuti Cina masak kurma ayam eh hari ini. Assalamualaikum kawan-kawan, jumpa lagi dengan saya Cik Nat. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Ini tempat Cik Nat doh tak hujan, malam tadi hujan doh baru berhenti panas sikit lah. Dan Cik Nat hari ini nak masuk untuk anak-anak Cik Nat tu, anak bujang tu doh lama doh asrama kan. Sebelum ni dia suruh Cik nak masakkan kurma ayam. So ikuti Cik nak masak kurma ayam eh hari ni. Untuk masak kurma ayam ni, ni ayam Cik nak dah basuh, dah siap potong. Bawang merah, halia, bawang putih 3 sekawan. Cik nak kalau buat masak apa tu, kurma ayam ke daging, Cik nak masuk dalam kari dia akan naik bau. Jadi ya, yeah. Lepas tu masuk ni ubi kentang, santan, dan tak lupa ni rempah kurma ni. Masak ni je kawan-kawan, tak anak-anak simple je. Masak kurma ayam, lepas tu sambal belacan, sayur, jadilah. Dia kan jadi Cik nak main tumbuk je. Tumbuk boleh, mak ayam boleh, ikut suka kita lah. Okey kawan-kawan, mula-mula kita nak masak kurma ayam ni. Tumis daun kari, bismillahirrahmanirrahim. Naik bau, masukkan bawang, halia, bawang putih ni. Tumis. Tunggu kejap lah, dek. Tunggu, mama masak kejap. Nanti mama tolong eh. Minta tolong kalang saya boleh. Tuh, jangan campak-campak. Tuh, ambil kacau dek. Suruh cari barang dia. Dah naik bau tu, masukkan rempah kurma tadi yang siap dia bancuh dengan air. Bismillahirrahmanirrahim. Tumis sampai naik bau. Ini kecil je kawan-kawan, takut angin pula. Ya. Yeah. Sekejap lah. Dah naik bau ni kawan, masukkan ayam tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kasih meresap dulu, biarkan. Kita tutup. Tadi tu dah meresap, masukkan air. Bismillahirrahmanirrahim. Kita kasih bubuk dulu kawan-kawan. Tutup lagi kejap.
garam. Garam. Cukup rasa lah. Dan serbuk maggi cukup rasa. Itu saja cik nak kalau masak kurma rempah dia tu je. Garam dan serbuk maggi cukup rasa. Masukkan kentang. Santan tu cik nak masukkan lah. Lagi apa tu? Air kentang tumpuk baru cik nak masukkan santan. Cik tutup kejap. Tengok dulu kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Dah empuk, kita masukkan santan. Bismillahirrahmanirrahim. Santan beli kat pasar tu semalam cik nak bekukan. Simple je cik nak masak kurma ayam ni kawan-kawan. Tu cik nak masak kurma tu tak nak masak pekat-pekat. Anak cik nak dia tak suka lemak-lemak sangat, dia masak cair-cair sikit gitu lah. Tunggu dia mendidih. Ni bawang merah dengan lada ni masuklah untuk hiasan. Masak api kecil. Tengok ni dah masak belum? Oh, dah masak. Campur. Last kita masukkan ni bawang dengan cili. Nah, cik nak dah siap masak kurma ayam. Ginilah kawan-kawan cik nak ni hari-hari masak satu jenis lauk je. Lepas tu goreng sayur. Jadilah sana anak semua kat rumah kan. Sayur. Mak cik nak ni kena masak memang kena ada sayur. Tak ada sayur, tanya sayur mana mama. Macam itulah. Dan kalau dah masak tu, cuti sekolah tu rasa ringan je. Masak awal-awal jadi budak-budak lapar biar dia makan nasi. Kenyang sikit, makan roti apa tak jadi. Jadi masuk begini, masak nasi. Awal-awal nak makan, makan. Nanti malam kalau habis rasa nak itu, masak benda lain pula. Alhamdulillah. Ayam kurma cina dah siap. Lepas tu cina nak goreng sayur. Ya saya. Okey, tunggu kejap lagi dia. Tunggu kakak dah habis kelas online belum? Adik tengok. Ni tu si Amin tu ancik cuma nenek dia tu. Ni cik, jadi cina tu masak apa tu? Masak awal-awal. Tak boleh pergi semua kan. Jadi pergi tiga orang tu, yang tiga orang tinggal kat rumah. Nak pergi rumah mak mertua tengok dia. Amin siput nak rumah nenek. Nak rumah nenek. Yelah, tunggu kejap. Tengok kakak dia. Adik tengok itu tu. Kakak tu dah habis kelas online belum? Kalau dah, kita pergilah. Kalau belum, tunggu kakak siap dulu. Lepas tu adik tanya, petang ada kelas online tak? Kalau ada, suruh bawa kat masjid je. Kita tanya tengok dulu. Ada habis kelas on? Ada lagi tak? Kelas online. Kakak.
nggak punya apa tuh kurma ayam, udah siap. Sekarang Cik Nak goreng sayur. Cik Nak udah siap masak kurma ayam ini untuk anak-anak. Dan kawan-kawan, siapa yang belum subscribe channel YouTube Cik Nak, tolong di subscribe, like, komen, dan aktifkan tombol notifikasi. Jangan lupa share-share kat kawan-kawan. Terima kasih banyak-banyak. Jumpa lagi. Assalamualaikum.